Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Okay, for today, I nak buat video special juga. Special untuk video ni saja, because I nak promote satu barang ni, satu produk ni. I nak promote sebab produk ni, my friend, kakak dia buat satu produk ni sedap gila. Okay, hindi sedap. Maknanya makanan. Okay, kakak dah buat satu benda ni sedap weh. I baru je order petang tadi sampai. So sekarang ni malam, video ni malam. So I dah dapat. So, kalau korang nak tengok video ni. So, kalau korang nak tengok produk tu apa, stay tuned this video. Okay, sekejap I ambil ni kat belakang I ni. Ta-ta-ra, ta-ta-ta-ta-ta-ra. Okay, nama dia Cookies Dough. Okay, dekat bawah ni ada nama IG. Ini dia Cookies Dough, Dough, Dough. Cookies Dough, Cookies Dough. Okay, ini dia ni product from my friend. Dia baru je hantar kan. So, dia macam ni. Rupa Cookies Dough dia. Dia bukan cookies yang macam satu bulat yang tu tau. Dia macam dough. Kau tahu tak dough? Ha, macam yang kolduk. Yang tepung tu macam tu lah. Dia dough. Ha. So, kau ambil sudu and kau kecak-kecak makan. And kalau korang nak tahu resepi dia apa untuk buat cookies dough ni, brownies. Korang tengok kat sebelah sini. Ada, aku akan bagi. Aku dah bagi lah, aku dah bagi kat tepi ni. Okay, korang tengok je resepi brownies bercampur dengan ni, cookies dough ni. Senang gila kalau nak buat. I tak ada bahan, so korang buat lah. I nak try tengok. Okay, kalau korang nak buat, korang tag I dekat Instagram. Okay, I nak promote dia sebab I nak lagi bagi apa, produk dia lagi menaik. So korang kena beli. Okay, cookies dough ni I beli original berharga RM15. Okay, RM15 sangat berbaloi. Sebab apa? Sebab dia banyak daripada sini sampai ke sini. Besar kat tu. Kau tengok ni betapa besarnya, gemuk. Okay, kalau korang nak yang peanut butter dengan Oreo, korang RM18. Okay, dengan sekali postage. So korang just message dia. I bagi bagi IG dia kat sini. Nanti dia ada nombor dia. So korang pergi cari kan. Korang, kalau korang rasa nak beli je lah. Kalau korang rasa nak beli je lah. Cookies Dough ni kalau tak nak tak apa. Tapi korang kena beli. Korang kena support my friend punya produk. So please ramai-ramai pergi beli cepat-cepat. Support my friend punya produk. Okay, ini dia punya dalam dia. Look at this. Nampak tu. Okay, bagi I nampak menyelerakan sebab you ada nampak cookies-cookies yang hitam-hitam tu kan. Tu coklat-coklat dia. Lepas tu yang tu cookies lah kan. Dia hancur-hancur kan jadikan dia dough lah tu. Okay, so korang ambil sudu. Sudu dah basuh kan. Lepas tu korang cut. Ni tangan kanan sebab apa? Kamera depan. Okay. Kita ambil dan kita tengok macam mana texture dia. Okay. Okay. I nak bagi tahu siapa yang beli bila dah sampai tu korang masukkan dalam peti ais dulu. Sebab benda tu cepat basi. So korang kena letak dalam peti ais dalam 30 minit macam tu. Kalau sebelum korang nak makan. So korang kena letak dalam peti ais. And macam ni lah rupa dia. Oh sorry, terjatuh. Ini rupa dia. Kejap. Haa, ini dia. Itu dia. Nampak menyelerakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. You boleh rasa cookies dia. You boleh rasa dia punya coklat dia. Weh, texture dia lembut gila weh. Serius, lembut gila. Okay. And rasa dia sedap. Sedap weh. Oh, ni. Ini dia. Sekejap, kena tutup dengan ni. Ini dia. Sedap guys. Korang should beli. Sedapnya. Okay, dia punya dia akan letak IG dekat bawah ni. Ha, ni. I nanti I tunjuk. Okay, IG dia. Okay. 450 gram ya. Besar kalau letak. 450 gram. Berat tu. Okay. Okay, RM15. Cookies Dough, eat the way you like. Okay, you boleh buat macam-macam. You nak buat kek ke,
you nak buat brownies ke, you nak buat apa-apa je yang you suka, you nak rasa kena dengan cookies ni, korang buat je lah. Tapi yang korang tahu nak bake, buat bake. Tapi yang cookies dia ni suggestkan you buat brownies dia. Okay, I rasa mungkin sedap kalau buat brownies menggunakan cookies dough ini. Okay, kita tengok lama-lama. Ha, ini dia. Nampak dia punya plastik pun plastik yang sangat berkualiti ya, dia punya ni. Dia punya apa panggil yang tu? Ha, yang ni berkualiti ya. Dia tak, dia bukan yang macam yang lapuk punya. Ni yang bagus punya, nampak berkualiti. Okay. Ya. Nampak itu, walaupun nampak cancu-cancu tapi sebenarnya rasanya sedap. Ah, itu dia. Kenapa tu beli? I suggest kau beli juga. Kan? Bukan sahaja support tapi kau orang kena cakap eh. Memang you kena support. Tapi memang kalau support-support memang betul benda ni sedap. Memang seriously sedap. Ada masa, nanti I dalam masa akan datang lah. I nak beli dia punya cookies dough tapi yang Oreo punya. I kan suka Oreo kan. So nanti I nak beli masa akan datang lah. Tadi kawan I yang hantar. Kawan I yang tu lah. Dia hantar. Okay, nak tengok muka dia macam mana, macam ni. Okay, ni muka dia. Kawan I ni lah yang hantar tu. So kakak dia yang buat produk ni. Cookies dough eh. Nama pun sedap. Nama pun best. Cookies dough. Tengok aku tak boleh stop makan tau. Ha, seriously aku tak boleh stop makan tau. Jom kita buat thumbnail. Sekejap aku nak buat thumbnail. Sekejap aku nak buat thumbnail. Okay. Korang tengok je lah. Nampak tu. Banyak lagi weh ha. Banyak lagi. Kau boleh korek lagi sampai ke bawah. Memang seriously memang sedap. Rasa cookies dia bukan rasa cookies yang murah lah. Rasa cookies tu, rasa cookies yang kau tahu tak yang dekat. Cookies yang biskut yang mahal. Kau tahu tak? Apa nama dia? Saya lupa dah nama dia. Tapi yang biskut yang mahal tu lah. Ha, itu. Rasa macam tu. Dia sedap dia. Lepas tu coklat dia pun coklat yang sedap. I like it. Sorry kalau aku makan je sebab aku tak cakap. Aku tak bercakap banyak sebab sedap. Okay, harap korang beli. Ulang lagi sebab aku nak support sangat-sangat ni. Aku nak promote diorang. Mungkin ni secara free aku promote. Okay. This is review Jojo. I give this 10/10. Okay, 10/10 ya. 10/10 stars. Okay. Seriously sedap. Kau tengok tu. Ketagih macam dia ni. Ketagih. Okay. Itu saja video untuk hari ni. So, bye guys. Thanks for watching. Jangan lupa like, subscribe and share, okay? Share ramai-ramai. Okay, share kat ramai-ramai. Beli cookies dough ni sekarang. Okay, sekarang. Maksa. Belilah cookies dough ini. Okay, harganya berbaloi. Rasanya sangat sedap. Apa ni? Okay, rasanya sangat sedap. Harga dia pun berbaloi, okay? So, korang kena beli. Beli ramai-ramai. So, harap you boleh support my kawan punya produk. Okay, so bye. See you next time. Kalau korang nak video, kalau korang nak bagi video suggestion, jangan lupa DM dekat IG. Okay, bye. See you next time. Okay, I love you so much.